sekolah. Tapi Darling, bukan Darling, Dari. Nah, nggak pula cuma amun, bukan di mandi. Ada Kak, punya baju seragam. Rajin-rajin belajar, enggak jadi jemang. Awujud. Mas, naik kugi. Awu, hati-hati. Berangkat. Pak. Pak. Oi. Berangkat. Au. Hati-hati ya. Oi nak, suka bapak mana ada duit bapak belikan HP. Assalamualaikum. Tunggu tegal ya. Sekolah ya? Aku kan lagi pingin dulu. Sama loh. Mau? Kita ke bilik.